Ki mining ki bangi dei bantip na kapareng chakakasi bat ngalapan mi shibon tili ki jingi kai ki baper kum kini pila aban cek ngalabo ikaling hak description bat berklet ban pej haduk bekut kini ki jingi kai bat tapi senyoyok jing mentoy share lem ciki prolog jongpi klem na penslem aling ini pej. Ability, kemut, kejingla. Abolish, bendo. Accept, pediang. Adik, balakerni. Admire, yap biit. Advantage, kejing mentoy. Advertise, kejing benbena. Afraid, jingmut, kejingting. Again, sachisian pat. Agree, kejing menjur. Aim, kejing temu. Alert, baca keno. Align, kejing etelok. Always, barabor. Amendment, jingmut, kejing penbaik temai. Ancient, menbarim. Annual, cisin cisnem. Appeal, kejing kerpat. Appreciate, yaro. Approve, kejing menjur. Argument, kejing peninya. Atem, jingmut, kejing persyang. Attract, kering. Available, balak benyok. Awet, kier. Boru, simkeliang. Brief, beslur. Caution, kejing maham. Center, balong pedeng. Challenge, kejing nyekop. Charity, kejing le isen ay. Colleague, uperlok bayi trailang. Confess, kemut pla. Cooperate, ya trailang. Curious, bekuatip. Defense, kejingyada. Delicious, babang. Demolish, kejing pendu. Deserve, badai hok manyo. Determine, kejing kut jingmut. Diminish, kemut penduna. Doubt, kejing artatin. Encourage, I'm in same. Extend, penjrong. Formality, kejing pendeburkom. Gratitude, kejing sengungu. Guess, kejing antar. Honor, keburam. Hope, kemut kejing kermen. Humble, kejing sengurit. Hurry, kejing kerki. Hurt, penmong. Ignore, gentay. Impartial, bomsyak syiliang. Implement, pentroikam. Improve, kampenbha. Income, kemut kejingyo. Innocent,
baluiluy. Initiative, kajingsdang. Instruct, pata. Introduce, penito. Justice, kahok. Listen, sengap. Manner, kaakor. Mercy, kemut. Kajing isunay. Mistake, kajing bakala. Miracle, kakamba. Natural, balonghi. Option, kajingjit. Opportunity, kalat, kakabu. Panic, kajingting. Perfect, bajanay. Britain, kemut. Le men le. Purchase, tit. Regret, babi. Regular, batista. Remind, penken mau. Ripen, kelabamut. Rescue, pelat im. Research, kejingwat bnya. Respond, kemut jubab. Return, penpai. Salvation, kejing penim. Scare, kejing ting. Scrutiny, kejing pek benya. Similar, bias rim. Source, keten rai. Special, bakar pang. Speech, kajing keren. Starvation, kajing nyap tengan. Summon, khot hajir. Sympathy, kajing sengolem. Trice, lysin. Ting, perkat. Threaten, kejing berngam. Thick, barben. Transform, kemut. Penkeladur. Unemployed, baklemkam. Unexpected, baklem kemi lenti. Unfortunate, basniubok. Violate, penkenyan. Wos, bakams new.